KPN. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Nisa Kia akan menemani anda selama satu jam ini di mana kita akan sama-sama mengulang kaji topik yang berkaitan dengan peperiksaan SPM 2021. Baiklah Nisa, nengahkan pada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana sahaja kita berada dengan memakai pelitup muka dengan baik dan kemas apabila anda keluar, jaga penjarakan fizikal satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Baiklah, agak-agaknya kan apa mata pelajaran yang akan sama-sama kita ulangkaji pada hari ini dan siapakah guru yang akan bersama-sama dengan kita? Tanpa membuang masa, jom kita tonton profil beliau. Baiklah rakan-rakan semua, jom kita persilakan Puan Anurata. Cikgu yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Apa khabar? Cikgu salam sejahtera. Salam sejahtera. Seronok saya bertemu dengan Cikgu hari ini dan Cikgu Anurata merupakan penulis buku teks tingkatan 5 KSSM bagi mata pelajaran kita hari ini iaitu pendidikan moral. Wah, saya sangat-sangat berbangga kerana hari ini Cikgu akan bersama-sama dengan kita berkongsi berkenaan dengan tips berkaitan dengan peperiksaan SPM 2021. Dan Puan Anurata ataupun Cikgu merupakan guru dari SMK Hutan Melintang Perak. Cikgu, sebelum saya nak tanya dengan lebih lanjut berkaitan dengan apa yang akan kita bincangkan hari ini, saya nak jemput Cikgu untuk kita sama-sama sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan Cikgu. Dalam pada kita menjaga penjarakan fizikal, saya pula ya. Baik. Okey, baiklah. Kita telah melakukan SOP di sini. Diharapkan yang di rumah juga kekal menjaga keselamatan di mana sahaja anda berada. Baiklah, Cikgu, sebelum saya tanya dengan lebih lanjut, saya nak ajak kawan-kawan untuk menyertai kelas kita hari ini. Boleh, Cikgu? Boleh, dipersilakan. Baik, terima kasih. Jadi di mana rakan-rakan saya? Hai semua. Salam sejahtera. Ini dia enam orang rakan-rakan kita dari dua buah sekolah iaitu SMK Hutan Melintang, Perak dan juga SMK Seri Garing, Selangor yang akan bersama-sama dengan kita untuk sesi hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan mereka. Kita akan mulakan dengan rakan kita yang bernama Shalini. Silakan Shalini perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera. Nama saya Shalini Rabi Cantiran dari SMK Hutan Melintang. Terima kasih Shalini. Kemudian kita ada Utaya. Silakan Utaya. Selamat sejahtera. Nama saya Udaya, anak perempuan Meragan. Saya dari SMK Hutan Melintang. Terima kasih. Seterusnya, silakan Puan Vani. Selamat sejahtera. Nama saya Puan Vani. Saya dari SMK Hutan Melintang. Terima kasih, Puan Vani. Seterusnya, silakan Syarwin. Apa kenakan diri anda? Salam sejahtera. Saya Syarwin, anak lelaki Palaniwel dari SMK Hutan Melintang. Terima kasih. Seterusnya, Shini sila perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera. Nama saya Shini Vasa Apana, anak laki dan bukti. Saya dari SMK Si Garing, Rawang. Baik, terima kasih. Dan kita ada Yong Nian. Silakan Yong Nian. Salam sejahtera kepada semua. Saya Ong Yong Nian dari SMK Putan Melintang. Terima kasih itu dia rakan-rakan kita yang akan turut sama ulang kaji bersama rakan-rakan di rumah yang menonton sukses SPM 2021 hari ini. Baiklah sekarang Cikgu Anurata ingin saya tanyakan apa topik yang kita nak fokuskan untuk episod kita kali ini? Silakan cikgu. Okey, selamat sejahtera kepada semua. Hak saya Cikgu Anura Dabai, anak perempuan Subramaniam daripada SMK Hutan Melintang. Hari ini kita akan belajar satu topik yang cukup menarik. Pada zaman pandemik COVID ni eh, ya. topik ini memang sesuai. Ha, sesuai yang macam mana tu cikgu? Okey, sebelum kita pergi tu, uh -huh. apa yang kita belajar hari ini? Apa yang kita hidup hari ini kita mesti berterima kasih dahulu. Okey, seperti mana yang ibu bapa kita mengajar, sentiasa berterima kasih kepada Tuhan. Hmm. Okey, saya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan, kepada keluarga saya, hmm. kepada Didik TV, kepada KPM dan kepada tim JPN Perak, tim Perak ya. Yeah. Kerana mereka hari ini saya akan bersama dengan pelajar-pelajar saya, dengan yeah. Nisa kita akan kita akan jumpa dalam sukses untuk subjek pendidikan moral. Ya, betul tu. Sebelum kita pergi kepada topik yang Cikgu Anuratan nak bincangkan dengan kita, saya nak tanya kepada rakan-rakan di Google Meet. Saya nak tanya rakan-rakan, siapa yang aa, merupakan aa, kegemaran lah mata pelajaran aa, pendidikan moral ni di sekolah? Ha? Kegemaran ke tidak? Ha, kalau kegemaran, angkat tangan. Ataupun bagi double thumbs up macam ni. Siapa suka pendidikan moral? Semua tak suka ke kesusah? Oh, cikgu Anura garang ke? Ah, sebenarnya suka je, tapi lambat sikit angkat <laughs> tangan. baiklah saya nak tanya mungkin kepada uh, Yong Nian. Yong Nian saya nak tanya Yong Nian, adakah Yong Nian uh, merasakan mata pelajaran ini sukar untuk Yong Nian uh, dapatkan markah di dalam peperiksaan? Terima kasih Pengacara Majlis. Saya amat suka belajar pendidikan moral. Kerana saya dapat mengetahui banyak nilai-nilai murni dan saya dapat mengetahui kepentingan mengambil tinggal laku yang benar dan baik. Ya, terima hmm. kasih Yong Yongin. Saya nak tanya seorang lagi boleh, cikgu? Boleh. mungkin mereka masih malu-malu tak mengapa. Sebentar lagi mesti mereka akan lebih bersemangat. Saya nak tanya mungkin kepada Shalini. Kita dengar suara daripada murid perempuan pula. Shalini, apa pendapat anda tentang mata pelajaran pendidikan moral? Uh, mata pendidikan moral pula saya suka ia ya, kerana ia senang untuk saya buat skor. Ah betul ke cikgu mudah murid-murid untuk mendapatkan markah di dalam peperiksaan bagi mata pelajaran ni cikgu? Perkara ini mudah mm -hmm. kalau kita permudahkan. Ya. Yeah. Oh, ada tips. Uh -huh. Sebenarnya subjek pendidikan ini adalah terbaik mm -hmm. mudah dan boleh dipermudahkan dengan usaha kita. Ya, ia boleh menjadi mudah apabila kita sendiri yang permudahkan. Mestilah berbalik kepada usaha kita sebagai pelajar, sebagai murid-murid ya. untuk berusaha mendapatkan markah yang terbaik, usaha yang terbaik dalam menjawab peperiksaan. Baiklah, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada topik kita pada hari ini, kita akan berhenti rehat seketika yang di rumah jangan ke mana-mana bersedia untuk kelas kita pada hari ini. Saya jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Cantik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Anurata dari SMK Hutan Melintang Perak juga murid-murid dari SMK Hutan Melintang Perak dan SMK Seri Garing Rawang Selangor. Jadi baiklah saya pun tak nak kita buang masa. Jom kita teruskan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, selamat sejahtera. Okey, kita mulakan kepada pengacara kita Cik Nisa. Ya saya. Saya ada beri kamu duit. Ini ya. RM50 hari ini. RM50 RM50. Ringgit, ringgit. Saya boleh beli macam-macam barang ni, Cikgu. Okey, apa yang Puan Nisha akan buat bila dapat duit saja apa hmm. yang Puan Nisha akan buat? Okay. Yang pertama, saya akan beli makanan. Yang kedua, saya akan beli mungkin uh, baju, tudung atau barang-barang yang saya suka pakai. Okey, mm -hmm. so topik kita hari ini ialah bagaimana kita nak menguruskan perbelanjaan kita secara beretika. Ya, yeah, baiklah. So okey, so untuk itu kita tengok kepada uh, topik hari ini, pelajar-pelajar ya, hari ini kita akan pergi kepada unit 10, pengurusan perbelanjaan secara beretika. So topik ini adalah satu topik yang menarik mm -hmm. sebab kita akan menguruskan perbelanjaan tu sampai ke akhir hayat kita betul sebab kita hidup ini pun mesti ada perbelanjaan sejak lahir sampai ke akhir hayat ya okey kita tengok apakah yang ada pada nilai-nilai yang sesuai yang akan digunakan dalam topik ini okey yang pertama kita akan belajar nilai yang berkaitan tentang kesederhanaan kalau kita lihat ya kesederhanaan ini dia lebih menjurus kepada bagaimana kita mensederhanakan kehidupan mm -hmm. kita Baik. dari segi pertuturan, perlakuan, perbelanjaan kita. Okey, yang seterusnya ialah bertanggungjawab. Okey, bagaimana kita bertanggungjawab terhadap perbelanjaan kita supaya kita boleh hidup dengan mewah. Mm -hmm. Okey, seterusnya berdikari. Sambil kita ada duit, berdikari. Ya. Yeah. Bagaimana kita menyelesaikan perbelanjaan kita secara sendiri. Mm -hmm. Seterusnya rasional. Adakah kita akan menggunakan duit itu untuk perkara baik atau untuk perkara buruk. Mm -hmm. Yang ketiga, adakah kita mengamalkan nilai kejujuran? Bagaimana kejujuran itu kita tunjukkan supaya duit itu digunakan dengan baik. Baik. Okey. Alright. Kita pergi kepada maksud. Okey, bila kita katakan uh, perbelanjaan, okey, cara wang dibelanjakan dan di diuruskan dengan cara yang berhemah untuk mendapatkan sesuatu barangan dan perkhidmatan. Okey, itu yang kita maksudkan dengan perbelanjaan. So bila kita belanja, dia ada dua perkara saja. Yeah. Satu, kita belanja untuk keperluan, mm -hmm. barangan ataupun kita belanja untuk perkhidmatan. Okey, so perkhidmatan kita ada banyak. Daripada aspek perkhidmatan kita akan gunakan untuk diri kita ataupun kita akan gunakan untuk orang lain. Okey, sebagai pengguna, kita selalu terikat dengan hak pengguna. Mm -hmm. Kalau kita tidak menggunakan hak pengguna, kita tak boleh menguruskan perbelanjaan kita. Okey, kita lihat kepada hak pengguna. Okey, ini adalah sumber daripada KPDN HEP. Okey, di mana telah menggariskan kita sebagai pengguna diberikan 8 hak mutlak. Mm -hmm. Okey, yang pertama hak untuk mendapatkan keperluan asas. Macam tadi ya, cikgu berikan RM50 uh, untuk kamu belanjakan. Yeah. So kita boleh tahu dalam RM50 tu apa yang kita dapat? Mm -hmm. Apa yang kita kena penuhi? Pada zaman pelajar-pelajar sekarang ya, Betul. RM50 tu sebaik-baiknya top up dulu Betul. daripada makan. Ha, Atau beli rokok henti. dulu yeah. daripada makan. Mm -hmm. Okey, itu terpulang kepada individu. Mm -hmm. Okey? Alright. Dan kita lihat kepada yang kedua, mendapatkan keselamatan. Yang ketiga, mendapatkan maklumat. Yang keempat, membuat pilihan. Yang kelima, mendapatkan ganti rugi. Yang keenam, menyuarakan pendapat. Yang ketujuh, mendapatkan pendidikan kepenggunaan. Yang kelapan, mendapatkan alam sekitar yang sihat dan selamat. Okey, so ini semua adalah apa yang kamu telah pelajar daripada tingkatan satu sampai ke tingkatan empat. Dan perkara ini kamu akan gunakan dalam kehidupan kamu. Okey? Alright. So, kita akan pergi kepada cara pengurusan kewangan. Okey. Alright, yang pertama kita lihat bagaimana kita nak uruskan kewangan kita. Tadi kita lihat perbelanjaan. Ya. Sekarang kita lihat kewangan, okey? Beza dia, kewangan merupakan apa yang kita dapat. Bila kita dapat sesuatu duit, Bagaimana kita nak uruskan perbelanjaan kita? Sebab kita simpan So, sekarang kita nak agihkan duit itu mengikut perbelanjaan kita. So, bagaimana? So, kita lihat kepada cara dia. Yang pertama, menentukan kedudukan kewangan yang dimiliki. Walaupun satu sen, ya. dia amat berharga kepada kita. Tetap diambil kira? Tetap diambil kira. Oh. Sebab untuk cukupkan 9.99 sen, ya. untuk mencukupkan kepada RM2. Uh -huh. Sama juga bila berjuta-juta pun kita Betul. ada, tapi tak cukup satu sen, dia masih lagi belum satu juta. Baik. Okay? So, untuk itu, bila kita mempunyai duit, kita kena tahu apakah kedudukan kewangan kita. Okay? Yang kedua mendisiplinkan diri ketika berbelanja. Okey. Saya dah bercakap Cik Nisha ya? ya. So sekarang saya nak panggil salah seorang daripada ha, kita. Boleh. Siapa yang nak terangkan apakah yang dimaksudkan dengan mendisiplinkan diri ketika berbelanja? Baik. Jadi ada tak rakan-rakan kita yang nak cuba? Silakan. Terima kasih. Maksud mendisiplinkan diri ketika berbelanja ialah kita perlu membuat perbelanjaan mengikut keperluan kita mm -hmm. dan mengelakkan diri daripada berbelanja yang melebihi pendapatan kita. Baik. Okay, bagus. Syarvin. bagus ha, ya. Ini adalah satu penerangan yang baik. Sebab bila kita disiplin dengan duit kita, mm -hmm. maksudnya kita akan belajar sesuatu yang baru. Mm -hmm. Okey, Apakah perkara yang kita akan belajar bila kita disiplin? Jadi so, memangnya kita akan belajar untuk menabung. Ya, betul. Apa yang parents kita ajar ya, memang kita daripada kecil kita diajar hmm. untuk menabung. menabung. Okey, seterusnya so, kita lihat mengenal pasti dan membuat anggaran perbelanjaan. Okey, bagaimana kita nak tahu apakah perbelanjaan yang sesuai untuk bulan ini? Hmm. Okey, macam kita yang dah dewasa ya, kita betul. tahu. Ha, perbelanjaannya bil elektrik, bil ya, air, bil sewa. Ha, ru, sewa rumah, lepas tu nak beli kereta, mm -hmm. nak isi minyak semua. Betul. Tapi untuk remaja dia lain. Mm -hmm. Dia berbeza daripada perbelanjaan kita sebab so, dia baik. tidak menguruskan keluarga. Mm -hmm. Okey, so bagi pelajar-pelajar mereka mempunyai perbelanjaan tu sendiri. So apa yang kita ajar ialah membuat anggaran perbelanjaan. Okey, seterusnya. Tidak terpengaruh dengan jualan murah atau jualan atas talian. Ini bahaya, ceku. Ha, ini rasa memang bersalah. <laughs> Tapi zaman pandemik COVID ini inilah hmm. caranya. Yeah. Okay, so kita tanya kepada student kita siapa nak beri penerangan tentang ini. Ha, mungkin ada nak kongsikan pendapat. Mesti selalu ni mereka membeli secara atas talian. Ada Siap nak kongsikan hantar, uh, hadiah Hari Guru pun yeah. atas talian. Ha, betul. Hmm. Ada yang nak kongsikan? Boleh angkat tangan. Kita lihat siapa yang nak kongsikan dengan kita. Ha. Okay. Atau pun cikgu pilih. Ha, cikgu pilih. Okay. Uh, siapa yang boleh beri penerangan tidak terpengaruh dengan jualan murah atau jualan atas talian? Mm -hmm. Siapa dia? Masing-masing rasa macam. Hmm. Udaya? Selalu ni. Ah, uh, okay. Silakan. Um, Membeli penelitian harga terlebih dahulu, kita membeli sesuatu barang untuk kita memastikan barang itu berkualiti dan bermurah. Mm hmm Baik. Untuk membandingkan harga. Membeli barangan atau perkhidmatan yang inilah dirancang sahaja. Membeli barang yang dirancang sahaja. Okey. Terima kasih Udaya. Okey, ini adalah terpengaruh dengan jualan murah dengan jualan atas talian. Sebab hmm. biasa kita tahu jualan atas talian ya, harga dia lain, eh, Lepas betul tu dia ada shipping dia lain, hmm. dia akan berganda. Betul. Okey, daripada tapi kita tak boleh nak keluar rumah. Kedai hmm. pun banyak tutup so kita banyak menghabiskan di sana. Betul. Okey, seterusnya kita lihat membeli barangan secara tunai, kad debit atau kad kredit. Ah, ini sekarang banyak berlaku di Malaysia. Mm -hmm. Okey, so kita banyak menggunakan kad debit, kad kredit dan menggunakan uh, e-wallet. E-wallet, okey. So itu adalah cara-cara bagaimana kita nak mm -hmm. uruskan kewangan. Alright, seterusnya mendokumentasikan perbelanjaan. So ini adalah lebih kepada asas mm -hmm. di mana a uh, bil-bil elektrik, bil air, bil telefon, bil Unify kita boleh dokumentasikan supaya kita tahu adakah talian kita akan dipotong mm -hmm. ataupun bekalan akan diberhentikan mm -hmm. ataupun kita akan mendapat subsidi lebihan daripada kerajaan yeah, so ataupun... boleh kita boleh pantau perbelanjaan ha, kita. pantau perbelanjaan kita betul cikgu. Okey, alright. Seterusnya kita lihat kepada kepentingan pengurusan perbelanjaan secara beretika. Okey, kenapa kita perlu ada kepentingannya sebab kita ingin memantau dan memudahkan urusan perbelanjaan yang dibuat. Mm -hmm. Okey. Alright. So sekarang saya nak panggil ya. Yeah. salah seorang daripada pelajar-pelajar saya untuk terangkan apakah kepentingan pengurusan. Okay, siapa, siapa, nak, nak cuba? cuba? Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan. Malu-malu lagi mereka ni. Jangan takut. Kak Nisa tak marah. Okey, mm. boleh angkat tangan. Okey, siapa nak cuba kepentingan pengurusan? Mm -hmm. Atau saya rasa saya pilih okay. Sini Was boleh? Ha, sini Was boleh? Okey. Saya perlu menempan duit untuk sambung pelajaran. Kita perlu menambung, duit, menambung untuk pelajaran kecemasan. Okey, so kita lihat. Ya, yeah, dia salah satu aspek penting ialah untuk menjamin masa hadapan kita. Yeah. Sebagai pelajar, kenapa kita kena menabung? Kita untuk guna sebagai duit untuk perbelanjaan kita. Mm -hmm. Okey. So bila kita pergi belajar atau kita nak beli apa-apa barang-barang yang sesuai dengan pelajaran kita, kita tak payah nak selalu mengharapkan ibu bapa. Betul. Okey, mm -hmm. so kita boleh gunakan duit simpanan kita untuk berbelanja. Mm -hmm. Okey, dan salah satu perkara yang kita nak terapkan ialah sifat menabung. Ya, yeah, betul. Yang mana kita belajar daripada kecil. Mhm. Mm Okey, so Maknanya, kalau sekarang ya? kita tanya dengan budak-budak kita Cikgu, ah uh, mak bagi 10 untuk apa? Beli game. Beli game. Habis 10 Habis Habis 10 ringgit. Habis 10 ringgit. Mm -hmm. Tak ada seorang pun nak kata masuk tabung. Ya. Yeah. Okey, sebenarnya dulu masa zaman kita duit itu kita simpan. Betul. Okey. Alright, so menabung persediaan untuk sambung pelajaran, okey dan keperluan menghadapi alam dewasa. Mm -hmm. Okey, bila alam dewasa pelajar-pelajar ini akan melihat banyak kes-kes kecemasan. Betul. Mm. Contoh, pada zaman COVID ini, ya, yeah. kita melihat banyak kes kematian. Mm -hmm. So, bila tiba-tiba berlaku kes di mana ahli keluarga kita ditahan, mm -hmm. okay, dikuarantin, kita terpaksa jaga keluarga kita. Betul. So, duit itu kita gunakan. Mm -hmm. Okay. Alright. Seterusnya, mengurangkan bebanan hutang. Okay, salah satu perkaranya ialah kita kurangkan bebanan hutang yang ada pada diri kita. Supaya kita tidak di kategorikan sebagai muflis. Ya. Yeah. Okey. And then memupuk sifat menyayangi wang. Kalau kita sayang wang, kita ya. akan jaga dia. Sama lah macam pelajar-pelajar dia sayang ha. girlfriend, sayang boyfriend kan. Duit itu kita perlukan. Ha, sayanglah nak belanja. Ha. Ha, contoh saya dapat duit daripada perayaan. Ha. Sayang pula nak beli. Saya ada macam-macam nak beli cikgu tapi sayang tak apalah, saya ha. menabung. Okey. Ha. itu itu salah satu sifat yang kita nak terapkan. Hmm. Okay. And then lebih berdisiplin ketika berbelanja. Kita tak nak duit RM50 tu pecah. Ya. Kita tak nak dia tukar warna merah. Ha. -ha. Kita sebaik-baiknya dia kena nak tukar warna purple. Betul. Ha so sekarang duit pun ada warna kan. Betul cikgu. Okey, alright. Seterusnya kita lihat mengelakkan diri daripada penipuan. Okey. Okey, yang ini saya nak salah seorang daripada pelajar-pelajar terangkan hmm. apa yang mereka faham daripada mengelakkan diri daripada penipuan. Ada ha, nak cuba? Boleh angkat ha. tangan atau Kak Nisa akan pilih. Ha Shalini Encikgu. boleh. Silakan Shalini mengelakkan diri daripada tertipu, menjadi pengguna yang baik dan membuat semakan harga supaya kita dapat mengelakkan diri daripada tertipu. Baik, terima kasih Shalini. Ini banyak berlaku kan Cikgu? Ya. Terutamanya pembelian atas talian di mana kita tidak dapat melihat barang itu secara berhadapan. Ha, jadi banyak berlaku penipuan secara atas talian apabila berbelanja. Even bila kita beli barang depan mata kita pun mm -hmm. kita tertipu juga. Masih boleh tertipu. Ada yang tertipu hmm. juga. Apa ada lagi yang atas ada yang beli barang dia cantik bila kita balik kita buka barang dia tak serupa dalam hmm. dia. Okay, itu adalah bergantung kepada kita. Baik. Ba kita sebagai pengguna bagaimana kita nak membuatnya. Hmm. Okey, seterusnya menjadi rujukan perbelanjaan akan datang. So apabila kita menguruskan perbelanjaan ini, so kita akan dapat satu idea. Hmm. Kalau setiap hari kita Uh, membangunkan idea dalam, daripada ini so pada satu ketika bila kita susah kita boleh ada idea bagaimana kita nak menyelesaikan masalah perbelanjaan kita okey seterusnya mengelakkan daripada pembaziran okey sekarang Uh, masyarakat kebanyakan uh, masyarakat kita, mm -hmm. ha, mereka lebih kepada sifat boros. Yeah. Walaupun mm -hmm. diberi duit, macam mana kita memang diberikan, memang ramai boros. So mm -hmm. kita nak elakkan pembaziran. Okey, seterusnya membeli mengikut perancangan. Perancangan. Sekarang zaman pandemik COVID ni, mm -hmm. walaupun RM50 ringgit boleh beli dua tiga barang saja. Betul. Sahaja. Okay, mm -hmm. tapi kalau ada keluarga yang ramai, so kita membeli mengikut perancangan. Mm -hmm. Okay, alright. Seterusnya, kesan pengurusan perbelanjaan beretika. Mm -hmm. Okey, so kesan. Siapa boleh terangkan kesan perbelanjaan tidak beretika ini? So siapa saya open cubalah. kepada pelajar-pelajar. Ha. So, siapa saja boleh mencuba? Siapa nak kongsikan? Silakan. Kesan pengurusan perbelanjaan secara tidak beretika terhadap diri adalah pengguna akan dikategorikan sebagai muflis dan disenarai hitamkan oleh pihak bank. Selain itu, pengguna akan mengalami masalah kewangan. Okey, itu adalah dari aspek diri. So, hmm. Kita lihat apa yang pelajar itu sebut betul ke apa yang saya fikirkan. Hmm. Okey, kita tengok menghadapi masalah kewangan. Beban hutan yang melampau muflis dan disenarai hitam dan tekanan perasaan so ini yang akan berlaku kepada diri kita yeah. kita kalau kita tak boleh nak uruskan perbelanjaan kita bila lepas gaji 10 hari 15 hari dah habis duit betul balance 15 hari apa kita nak buat mm -hmm. tekanan perasaan sampai kita kena pergi berhutang jumpa mm -hmm. alung, ambil loan macam-macam yeah. kita akan buat mm -hmm. semata-mata untuk puaskan perbelanjaan kita. So Baik. kalau kita uruskan dengan beretika, kita akan tak akan jumpa perkara ini. Baik. Okey, seterusnya dari aspek keluarga tadi kita dah lihat diri daripada diri kita akan masuk kepada keluarga yang so, lebih besar aspek lebih besar mm -hmm. di mana mereka paling dekat dengan kita betul okey so kita terpaksa berkongsi menanggung beban hutang mm -hmm. okey so kalau kita hutang dengan alung alung akan cari rumah ya yeah. so kita ada anak kita ada adik beradik mm -hmm. kita ada mak ayah So semua akan tanggung hutang tersebut mm -hmm. okey and then menjejaskan perbelanjaan lain Contoh, kalau kita ada hutang bayar kereta tertangguh sampai tiga bulan. Kereta kena tarik. Kereta kena tarik. Hmm. Bila kereta kena bukan kereta saja kena tarik. Yeah. Apa yang jiran-jiran kita akan sebut? Mm -hmm. Kita akan malu. Keluarga yeah. kita akan malu. Betul tak? Dan so, kita dia tidak akan ada kenderaan. Kita akan mm -hmm. menjejaskan perbelanjaan. So Kita terpaksa cut perbelanjaan lain mm -hmm. supaya kita nak selamatkan kereta, kita terpaksa bawa duit itu masuk ke dalam ini. Mm -hmm. Ini berlaku sebab kita tidak menguruskan perbelanjaan kita. Okey, yang seterusnya menjejaskan hubungan kekeluargaan. So apa yang berlaku? Kita dalam keluarga itu akan ada pergaduhan. Mm hmm. perselisihan faham. Yeah. Okey. Jangan sebab duit keluarga pecah. Okey. Alright, seterusnya masyarakat meningkatkan kuasa beli yang tidak sihat. Mm -hmm. Okey, maksudnya bila masyarakat dia berbelanja terlampau banyak, okey automatically harga barang pun ada kalanya akan naik. Ya. Yeah. Okey, so Permitaan bila naik ah kita akan banyak agresif dengan pembelian, so dia akan memberikan satu frame di mana pembelian itu akan melonjak. Mhm. Mm Okey. And then melahirkan tabiat boros dan pe uh, pembaziran. So orang semua akan boros, pembaziran berlaku. Yeah. Beli dua hari guna lepas tu buang. Mm -hmm. Beli balik beli lagi yang baru. Ha, sama mm -hmm. juga untuk handphone kan. Tiap-tiap mm -hmm. hari ada je infak baru. Ya. Yeah. Tapi kita tak habis guna. Mm -hmm. Takkan setiap bulan kita nak belanja 3000, 3000, 3000 yeah. kan. Mm -hmm. So kita simpan. Okey? Baik. Alright. So sekarang kita dah lihat diri, keluarga dan masyarakat. Masyarakat. So sekarang kita pergi skop yang lebih besar. Besar lagi. Negara. Negara. Apakah kesan pembaziran pengurus, pengurusan perbelanjaan tidak beretika kepada negara. So ini kita bagi pelajar-pelajar kita ya, jawab. Ya, semestinya. Ada yang hmm. nak kongsikan? siapa yang nak cuba? Silakan. Ah, ha, silakan. Kesan pengabaian perbelanjaan secara beretika terhadap negara pertama ialah meningkatkan kadar keberhutangan dalam kalangan masyarakat. Kedua, Kadar mengimport barangan dari luar negara akan meningkat. Tiga, meningkatkan kadar inflasi. Hmm. Okey, bagus, Ong ya. Okey, so ini adalah kita lihat kepada negara. So ini akan berlaku. Yang paling teruk kita akan mengalami inflasi. inflasi. Okey, and then meningkatkan kadar barangan import sebab kita hanya menanggung hutang untuk membelanjakan. Untuk barang-barang import Baik. kita tak boleh ekspor sebab mm -hmm. kita tak ada tenaga pekerja. Yeah. Okey, sebab kita banyak membazir, kita tak nak gunakan duit untuk membuat barangan ekspor. Okey, and then meningkatkan kadar berhutangan dalam kalangan Baik. masyarakat. Mm -hmm. Okey, so ini adalah perkara yang penting kita kena tahu Fidu. dalam pengurusan perbelanjaan. perbelanjaan. Kalau kita tidak menguruskan perbelanjaan secara beretika, ya. dia akan membawa kesan-kesan ini kepada kita. Baik. Mungkin ada yang tak perasan, uh -huh. tapi ini yang berlaku. Ini realitinya. Okay. Okey, so zaman Jadi. pandemik COVID ini, kalau kita tengok statistik tekanan perasaan di Malaysia, uh -huh. semuanya berpunca daripada duit. Betul. Sebab ha. tak ada kerja, uh -huh. tak ada duit so kerajaan memberikan bantuan mm -hmm. lepas tu ada orang beri bantuan makanan sampai yeah. beri bantuan makanan dah hidup kita macam mm -hmm. ni kan so apa pun menguruskan perbelanjaan itu adalah sesuatu yang paling penting betul tu jadi rakan-rakan di rumah setakat ini kita telah tahu apa itu definisi perbelanjaan pengurusan perbelanjaan secara beretika dan kita telah lihat bagaimana nak menguruskan kepentingan dan juga kesan sekiranya kita tidak mengurus perbelanjaan secara beretika baiklah rakan-rakan di rumah kita akan berhenti seketika seketika. Anda jangan ke mana-mana. Saya jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Nisa. Kita di Cikgu Anurata dan juga rakan-rakan dari dua buah sekolah iaitu SMK Hutan Melintang Perak dan SMK Seri Garing Rawang Selangor. Kita dah belajar berkenaan dengan pengurusan pembelajaran secara beretika seperti yang Nisa sebutkan tadi. Apa itu definisi pengurusan kepentingan dan kesan? Jadi jom kita teruskan kelas kita. Silakan Cikgu. Okey. So sebelum kita pergi Selanjutnya Baik. kepada soalan-soalan. Okey, saya ingin menyatakan bahawa mm -hmm. pendidikan moral ini kita tak ada satu uh, buku rujukan buku ini buku itu kata boleh guna buku rujukan. Yeah. Tapi kita sebab, kami sebagai guru-guru kami nak nyatakan sebaik-baiknya gunakan buku teks. Okey, macam kita ada buku teks tingkatan empat ha, pendidikan empat. moral mm -hmm. dan buku teks tingkatan lima yeah. pendidikan moral ni gunakan baca buku teks ini sepenuhnya. Mm -hmm. Kalau boleh boleh jawab semua soalan dalam tu Betul. dan kamu boleh menguasai semua topik dalam pendidikan ha, moral. Jadi boleh okay. skor dengan baik untuk peperiksaan. Okey, so bagi tingkatan 4 hari ini kita belajar topik 10 tingkatan 4 ya. Mm -hmm. Topik yang sama untuk tingkatan 5 unit yang 10 juga. Yeah, Cuma baiklah. konsep dia sahaja berbeza. Mm -hmm. Tapi kedua-duanya memberitahu perkara yang sama. Cuma secara detail dalam form 5. Baik. Okey. So hari ini kita akan pergi kepada soalan struktur. Okey. So soalan struktur kita akan lihat kepada maklumat berikut berkenaan dengan golongan muda yang muflis akibat penggunaan kad kredit secara tidak terkawal. Okey. So di sini pelajar-pelajar kena tengok ya perkataan muflis ini. Mm -hmm. Okey, kalau kita tahu muflis itu adalah lebih kepada Bagaimana kita tidak membayar hutang? Ya. Biasanya kalau lebih 50,000 tu bank negara akan confirmkan kepada kita kamu adalah muflis. boleh dikategorikan sebagai muflis. No. Okey, dia ada dua petisyen yang kita akan lihat ya, dari segi pemutang dan penghutang. Okey, ini pelajar-pelajar boleh belajarlah ataupun boleh search dalam internet, mm. dia akan ada maklumat. Okey. So sekarang soalan pertama kita Mengapakah isu muflis berlaku dalam kalangan masyarakat? Okey, jelaskan. Okey. So, apa yang kita nak tahu ialah isu muflis. Mhm. Mm dan keyword di sini ialah jelaskan. jelaskan. Okey. So, bila jelaskan kata kerjanya, kita kena lebih menguruskan, lebih menulis mm -hmm. kepada apa yang kita faham. Okey, dan perjelasan itu adalah lebih kepada huraian. Baik. Okey. So daripada soalan ini, mm -hmm. okay, saya bagi tahu ya, soalan ini adalah soalan daripada buku teks Tingkatan 4. Daripada buku teks Tingkatan 4. Ah, saya tak banyak guna buku-buku lain. Saya hanya fokus kepada... 100% daripada buku teks saja. Okey. So mengapakah isu muflis berlaku dalam kalangan masyarakat? Mm -hmm. Okey, saya open soalan ini kepada student yeah, kita rakan -rakan untuk kita, kita jawab. Ha, ada yang nak cuba jawab soalan yang pertama? Okay. nak cuba? Kita lihat rakan-rakan kita. Okey, Shalini, silakan. Isu muflis berlaku dalam kalangan masyarakat kerana masyarakat lebih mementingkan gaya hidup mewah dan masyarakat juga mempunyai tabiat berbelanja menggunakan kad kredit tanpa batasan. Selain itu, masyarakat juga tidak menguruskan perbelanjaan mengikut keutamaan. Okey, bagus. Terima kasih, Shalini. Okey, kita lihat cadangan jawapan daripada saya. Okey, kita lihat. Tidak menguruskan perbelanjaan mengikut keutamaan. Mm -hmm. Okey, perkataan keutamaan di sini. Ada pelajar dia akan tanya, cikgu apa maksud keutamaan? Mm -hmm. Keperluan. Yeah. Kita dalam perbelanjaan ini, kita ada dua. Satu keperluan, satu kehendak. kehendak. Ha. So, mana lagi penting? Keperluan, cikgu. Kehendak tak pentingkah? Ke? penting tetapi tidak utama tidak utama hmm. so kita kena tahu apa bila kita tulis bila pelajar itu menulis dia tahu apa perkataan yang dia tulis hmm. itu yang diperlukan dalam peperiksaan baik okey alright yang kedua tabiat berbelanja menggunakan kad kredit tanpa batasan di mana pengguna kad kredit sengaja menggunakan kad kredit hmm. walaupun dia ada cash tapi dia lebih menggunakan kepada kad kredit baik. so ini merujuk kepada sikap boros kita Okey seterusnya sikap mementingkan gaya hidup mewah ah ha, hmm. ini adalah clause paling penting dalam gaya hidup muda sekarang. Banyak berlaku cikgu okay. sekarang. So di mana pelajar-pelajar kena ingat dia gaya hidup mewah dia lebih mengutamakan kehendak daripada keperluan. Keperluan. Janji tak makan tapi nak bawa Lamborghini. Ya. Yeah. Wah, Wah. bekas sekarang. Ta, cikgu biar papa asal bergaya. Ya. Yeah. Mm -hmm. ha, macam mana dia duduk rumah rumah papan pun tapi mm -hmm. kena drive Lamborghini hmm. juga. Ah ha, itu gaya nak segar. Okey. Alright, so ini adalah cara. So sekarang kita nak tahu bila kita ada point, bagaimana kita nak tulis? Mm -hmm. Bila kita nak menulis dalam peperiksaan, dalam sekolah ataupun SPM nanti, kita galakkan pelajar menggunakan watak. Mm -hmm. Siapa orang dalam cerita ini? Yeah. Kalau dalam soalan ini masyarakat. Mm -hmm. So kita gunakan perkataan masyarakat dan kita menulis jawapan kita. Mm -hmm. Okey? Alright, so kita pergi kepada soalan dua cadangkan usaha yang boleh dilakukan bagi menangani isu muflis. Okey, so kita cadangkan usaha. So kalau kita lihat dua poin di sini cadangkan. So kita memberi cadangan. Mm -hmm. Dan usaha, apa usaha? Langkah-langkah yang Langkah -langkah. kita nak Langkah. mengelakkan isu muflis ini. Kita nak menangani dia. Okey. So sekali lagi kita nah. throw question kepada student rakan kita. Rakan-rakan kita, ada yang nak cuba? Silakan. Usaha yang dilakukan menangani isu muflis ialah kerajaan perlu mengadakan kempen-kempen kesedaran tentang cara pengurusan perbelanjaan yang beretika. Selain itu, ibu bapa perlu mendidik anak-anak untuk menguruskan perbelanjaan secara berema. Terima kasih. Okay. Terima kasih. So itu yang pelajar ini katakan. So kita lihat kepada cadangan jawapan kita. Okey, yang pertama mempelajari ilmu menguruskan perbelanjaan yang beretika. Okey, ilmu. Ilmu kita katakan kita boleh kata cikgu ilmu tu apa cikgu? Hmm. Student tanya. Cikgu, ilmu bermaksud cara macam mana kita nak urus. Hmm. Kita dah belajar awal tu cara-cara dia kita nak mendokumentasikan kita nak menetapkan kewangan kita yeah. kita menetapkan perbelanjaan anggaran. kita anggaran semua itu semua mm -hmm. adalah usaha kita itu mm -hmm. semua adalah ilmu yang kita tahu. setiap hari kalau kita praktiskan benda ini, kita mm -hmm. boleh buat okey alright seterusnya menekankan kesedaran dalam membuat pembelian mengikut keperluan berbanding Ke kehendak, kehendak. okey so kita tahu apakah barang yang kita perlu mm -hmm. rumah tak ada beras kena beli beras. Ya. Yeah. Kalau rumah tak ada kereta, kereta tak apa. Hmm, kita ada nanti boleh beli pengangkutan awam. Ah, mm. okey. So kita kena dalam masa kita menguruskan perbelanjaan ni, kita boleh menyahut seruan kerajaan. Mhm. Mm okey, di mana kita boleh menggunakan um, infrastruktur yang disediakan, berkongsi yeah. kereta. Okey, so itu semua cadangan kita. Okey. Alright, sama juga bila kita menjawab soalan cadangan ini, pastikan kita menulis watak. Mm -hmm. Walaupun dalam soalan ini tidak diberikan watak, yeah. tapi dalam soalan yang pertama ada watak dia masyarakat. masyarakat. Okey. Alright, so kita pergi kepada soalan nombor mm tiga. -hmm. Bagaimanakah amalan nilai universal dapat membantu dan mengurus anda menguruskan perbelanjaan secara beretika? Mm. So sekarang kita nak lihat nilai nilai. So dalam SPM akan ada soalan nilai yeah. dalam soal rek soalan itu. Mm -hmm. So pelajar kena tahu nilai yang sesuai. Okey, kita dah belajar lima nilai. Yeah. So kita tengok nilai apa yang sesuai. Okey, so sekarang kita minta pelajar yeah. kita jawab. Ada rakan -rakan selalu cikgu saja jawab kan? Ha. Ada yang dah ulang kaji tingkatan uh, buku menengah Moral, silakan. Saya akan mengamalkan nilai kesederhanaan atau nilai bertanggungjawab. Baik, kesederhanaan dan bertanggungjawab. Okey, Terima kasih. So, kita tengok ya. Terima kasih. Sini masak. Kita tengok. Okey. Alright, nilai kesederhanaan salah satu nilai dia. Mm -hmm. Okey, so kita bersederhana dengan semua perkara dari segi perbelanjaan, mm -hmm. dari segi pertuturan, kelakuan kita terhadap barang-barang. Yeah. Kalau kita menggunakan handphone, kalau kita menggunakan TV, kalau kita menggunakan telefon, mm -hmm. kita gunakan secara berhemah, mm -hmm. secara beretika supaya yeah. dia tidak rosak. Kalau dia rosak kita kena belanja lagi. Betul? Okey, yeah. so itu yang kita perlukan. Alright. So sentiasa memikirkan seti kesan setiap wang dibelanjakan. Hmm. Okey, so kita kena faham kesan dia. Okey, kalau kita belanja itu yang kita katakan tadi, yeah. nak luwet RM50 tu nak pecah kepada merah tu susah ha. hati kita. Betul. Okey, so itu kesan dia. Mm -hmm. Kalau kurang RM1 kita tak boleh penuhi. Betul. Kalau lebih RM1 kita hargai. Sayang duit kita. Okey, alright. Seterusnya soalan empat. Bagaimanakah anda mengamalkan pengurusan perbelanjaan secara beretika dalam kehidupan harian? Hmm. So sekarang kita melihat kepada soalan yang menyatakan bagaimana kita hmm. menguruskan perbelanjaan kita. Okey, soalan ini siapa yang boleh jawab? Siapa nak kongsikan jawapan anda? Okey, silakan Sharvin. Saya mengamalkan pengurusan perbelanjaan secara beretika dalam kehidupan seharian dengan menyenaraikan barang yang diperlukan sebelum bertolak ke pasar raya, tidak terpengaruh dengan iklan jualan murah dalam media sosial dan membuat anggaran wang yang diperlukan untuk perbelanjaan saya berdasarkan pendapatannya terima kasih baik terima kasih Sherwin. jawapan yang bagus ya cikgu jawapan dia bagus sebab hmm. itu realiti kita ya betul okey sebab itu realiti kita so kita tengok okey yang pertama membuat anggaran perbelanjaan mengikut kewangan yang dimiliki okey yang kedua menyediakan senarai barang perkhidmatan. Ramai di antara kita kita tak buat itu. Betul. Kita pergi bawa dompet saja. Saya rasa bersalah pula, Cikgu. Ah, kita tak ada boleh tulis-tulis, tulis, tulis, tulis mm -hmm. tak ada kan? So kita kena belajar. Mm -hmm. Itu amalan mulia kita. Ya. Yeah. Okay? and then membeli barangan secara tunai dan mengelakkan menggunakan kad kredit. Kad kredit. Sebab kita swipe, mm -hmm. kita tak tahu. Yeah. Sebab kita bukan swap harga, mm -hmm. kita swap lagi dengan tambahan dia, Yuran mm -hmm. dia tambahan. So yeah. tambahan tambahan, tapi kita bayar cash, kita tak akan nampak. Mm -hmm. okay? so itu perbezaan kita. Baik. And then tidak mudah terpengaruh dengan iklan jualan murah. Nah, ini pun saya rasa bersalah, cikgu. Okay, <laughs> untuk pengetahuan para pelajar ya, yeah. kalau ada pasar raya, ada kedai yang dia membuat jualan murah, mm -hmm. dia mesti memohon lesen dahulu. Mm. Baru boleh buat jualan murah. Okey sebab jualan murah ni dia ada anggaran kos perbelanjaan tu yang yeah. akan dikira oleh KPDNHP tu mm -hmm. dia akan ada kalkulator baru dia akan serahkan kepada mm -hmm. syarikat itu. Kerana barang-barang seperti barang basah, barang keperluan tu semua ada harga kawalan kan Cik Ya, yeah, ada harga kawalan. So bila mm -hmm. ada barang yang ada harga kawalan, ada harga ya barang yang import, mm -hmm. export semua, dia ada perbezaan rahlat yang mereka saja tu. Ah, baik. Yang okay. kementerian saja tu. So itu kalau kita tengok syarikat itu pasaran itu selalu ada jualan murah kan uh -huh. bermaksud dia telah mendapat kebenaran. Baik. Okey. Okay, alright. Seterusnya. Soalan lima. Apakah jang kesan jangka pendek, kesan jangka panjang kepada hmm. individu serta negara yang diisytihar muflis? Hmm. Okey. So bila diisytihar muflis, dia ada jangka pendek, ada jangka panjang. Uh -huh. Okey, kita lihat Jawapan daripada pelajar kita. Ya, ada rakan-rakan nak kongsikan. Silakan Yong Nian. Dari segi kesan jangka pendek, uh -huh. individu dan negara akan menghadapi masalah kewangan dan menanggung beban berhutang yang tinggi. Dari segi kesan jangka panjang, nama akan disenarai hitamkan dan berdepan kesukaran untuk membuat pinjaman pada masa akan datang. Baik, terima kasih di atas jawapan anda. Okey, kita lihat jawapannya Okey, yeah. jawapan kesan jangka pendek. Berhadapan masalah kewangan dan menanggung beban hutang yang tinggi. Okey, betul. Mm -hmm. Kalau pelajar nak tulis jawapan dia, tulis dengan ayat yang lengkap. Ya. Yeah. Okey, dan pastikan kamu menulis tu jangan menyentuh mana-mana pihak. Mm -hmm. Okey. Alright, seterusnya kesan jangka panjang. Nama disenarai hitamkan dan mengalami kesukaran untuk membuat pinjaman pada masa akan datang. Satu lagi ya. Uh, mungkin uh, ramai yang tak tahu. Mm -hmm. Kalau kita menjadi mufli senarai hitam, yeah. Kemungkinan ya, pasport ke luar negara pun boleh ditarik. Wow. Uh, dia ada perkara-perkara yang kita kena faham. Mm -hmm. Okey? Alright. So seterusnya kita pergi kepada soalan esei. Ini contoh esik. soalan esei yang boleh ditanya. Mhm. Mm Okey. So penggunaan kad kredit lebih banyak mendatangkan keburukan berbanding dengan kebaikan kepada pengguna. Pengguna. Okey, so bincangkan. Mm -hmm. So bila bincangkan, kita hanya bincangkan dari aspek keburukan atau kebaikan saja. Baik. Okey, so kita lihat contoh rangka jawapan mm -hmm. yang biasa pelajar boleh tulis. Pertama, dia perlu ada watak. Siapakah orang yang dalam cerita itu? Okey, and then nilai. Apakah nilai yang sesuai dengan dia? Okey, Puan Wani sila baca nilai nilai kesedanaan, okay. bertanggungjawab, berdikari, rasional dan kejujuran. Okey, okey. Alright. So itu adalah nilai-nilai dia. Okey, and then huraian telah diberikan. Okey. So minta pelajar kita sila baca. Ha, pelajar kita sila kongsikan apa baca apa yang cikgu dah kongsikan okay. di, ha. di, di yes, Puan Wani, Silakan. Pengguna akan hilang kepercayaan keluarga dan berlaku pergaduhan. Seterusnya, pengguna terpaksa menanggung hutan yang tinggi. Selain itu, pengguna akan mengadaikan barang kemas mereka dan akhirnya pengguna menghadapi kesempitan wang pada musim kecemasan. Okey, bagus Puan Wani. Ya. Okey, ini adalah contoh apa yang Puan Wani tulis dengan apa yang cikgu tayangkan ini. Dia ada persamaan sikit. Sebab ini yang biasanya berlaku di mm. negara kita. Okey, so bila kita sudah ada rangka, so bagaimana kita nak menulis? Okey, cadangan penulisan kita. Okey, Okey, so penggunaan kad kredit banyak mendatangkan keburukan daripada peng, uh, kebaikan kepada pengguna. Okey, kita nak bagi tahu pelajar ya, huraian yang apa yang kita dah tulis itu ya. tulis dengan ayat yang pendek. Hmm. Jangan kita majmukkan ayat. Okey, kita banyakkan menulis supaya ayat itu pendek dan dia menunjukkan tindakan. Hmm. Contoh ya, kan saya tengok ya. Pengguna perlu mengamalkan nilai. Okay, dia sudah beritahu nilai. Mm -hmm. And then seterusnya pengguna yang terjebak dengan kad kredit boleh mengalami kesempitan wang pada musim kecemasan. Mm -hmm. Baca saja kita faham. Yeah. So, ini adalah contoh cadangan penulisan yang pelajar perlu buat. Mm -hmm. Okay, bila kamu tulis dengan pendek dan ringkas dan senang untuk difaham. Betul. Apabila penulisan dilakukan dengan ayat yang pendek dan ringkas, mm. isi dan huraian anda juga uh, jelas di situ. Jadi pemeriksa pun akan akan lihat betapa oh murid ini ada banyak huraian dan juga contoh yang diberikan. Okey, seterusnya kita lihat kepada satu contoh soalan C. Ini bahagian C ini bahagian yang baru dalam kertas peperiksaan yang pelajar-pelajar ini akan duduk ya yeah. SPM 20 apa. So kita ada bahagian C Bahagian C dia lebih merujuk kepada tindakan moral. Apa hmm. bagaimana kita nak selesaikan isu itu. Okey, so isu yang diberi ialah kempen beli barangan Malaysia. Okey, KPDNHP mempromosikan kempen beli barangan Malaysia untuk membantu memulihkan ekonomi negara. Baik. So sekarang sebagai rakyat, huraikan peranan anda dalam menjayakan kempen beli barangan Malaysia. Jawapan anda perlu disokong dengan nilai universal. Nilai universal. Okey. So, Baik. perbezaan antara bahagian B dengan bahagian C, mm -hmm. dia nak melihat bagaimana pelajar menulis huraian. Huraian. So, dia kena huraikan peranan-peranan dia. Hmm. Usaha dia. Okey. Semua tindakan yang dia akan buat. Baik. Okey. Alright. So, saya nak jemput Ong. Okey. Ong, ya. Ong. Silakan. Silakan. Ong, cikgu bagi kamu masa Baik. untuk kamu jawab. Mm -hmm. Okey. Ong, sila utarakan jawapan awak. Kita nak tengok betul tak jawapan dia dengan jawapan yang saya target ni. Ha. Okey, Ong. Ha, sila. Bila dah baca soalan ni apa jawapan yang kamu akan beri? Wata bagi soalan ini ialah saya. Nilai yang saya cadangkan ialah patriotisma, kejujuran, kesederhanaan, rasional dan bertanggungjawab. Baik bagi huraiannya ialah saya akan melibatkan diri dalam kempen kempen tersebut. Tindakan ini boleh dianggap sebagai menyokong dasar kerajaan. Selain itu, saya akan menyebarkan maklumat yang benar dan betul mengenai kempen ini. Misalnya, mendapatkan perincian maklumat daripada laman rasmi agensi kerajaan. Selain itu, saya turut akan menghebarkan kempen, kempen ini kepada rakan, keluarga, jiran dan masyarakat setempat itu saja daripada saya. Okay. Baik, terima kasih. So Bagus ini bila pelajar burayan. dia boleh baca, faham dan dia boleh utarakan, maksudnya yeah. dia dah faham Okay, bila peranan apa peranan dia sebagai mm -hmm. rakyat. Okay. Alright, so kita tengok rangka jawapan. Okay. ini cadangan saya. Mm -hmm. Okay. Alright. So watak saya letakkan saya betul. Okay. nilai kesederhanaan, bertanggungjawab, berdikari, rasional, kejujuran. Tapi tadi Ong dia katakan patriotisme. Ha, ada patriotisme. Ha, kenapa dia katakan patriotisme? Sebab dia nak menjayakan program kerajaan. Yeah. So sebagai rakyat dia mengutarakan dia semangat, ada semangat cinta Patri akan negara. Ya yeah, betul. Okey, seterusnya huraian dia. Saya akan terlibat dengan kempen beli barangan Malaysia, muat naik tentang kempen ini di laman sosial, mm -hmm. membeli barangan keluaran tempatan. Okay, menghebahkan kepada rakan keluarga dan jemput mereka untuk meng uh, sertai dalam kempen ini. Yeah. Okay, Alright, kita lihat kepada cadangan penulisan dia. Okay, So, sebagai rakyat, saya akan melaksanakan tanggungjawab saya demi membantu negara dalam pembangunan ekonomi. So, Pelajar-pelajar ya, bila kamu menjawab soalan C ini, ya. kamu perlu menyatakan, menulis hmm. semua perkara sebagai anda memainkan peranan. Hmm. Sebab diberi situasi dia akan bertanyakan Kepada diri kita diri dalam kita. situasi itu. Hmm. So pelajar kena tulis mengikut itu. Hmm. Tapi walau apa pun jangan lupa tulis dalam ayat yang mudah. Satu isi satu ayat sahaja. Jangan kamu letakkan ayat majmuk nanti kamu pun keliru. Betul. Apa huraian yang sesuai? Uh -huh. Okey, tuliskan dalam huraian yang sesuai, berikan contoh dan ini merupakan contoh yang saya boleh beri. Baiklah, jadi kita akan baca bersama-sama tetapi sebelum itu kita akan berhenti seketika setakat ini kita telah pun lihat contoh soalan dan bagaimana untuk menjawab soalan esei dan soalan bahagian C. Kita akan sambung sesi kita selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Cantik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih kekal menonton sukses SPM 2021. Jadi kita pun tak nak buang masa, jom Cikgu Anurata, kita teruskan. Okey, so ini yang kita lihat kepada hmm. cadangan penulisan. Okey, Cikgu nak bacakan ya kalau uh, bagaimana kita nak menulis. Hmm. Okey, tadi saya dah bagi tahu ayat kena simple, huraian Betul. kena tepat dan jangan jadikan dia majmuk. Hmm. Okey, ada pelajar dia tak faham Cikgu, majmuk tu macam mana Cikgu? Hmm. Majmuk ialah di mana kamu gabungkan ayat dengan menggunakan perkataan tetapi dan supaya so maksudnya kita gabungkan dua isi. Okey, so saya bagi cadangan apa yang saya biasa ajar kepada pelajar-pelajar saya lah. Okey, contohnya seperti yang diketahui, kempen ini menjurus kepada mempromosikan barangan buatan dan membeli barangan untuk menyokong industri kecil. Mm -hmm. Saya akan muat naik maklumat tentang kempen ini di laman sosial untuk jualan secara talian. talian. So, maksudnya kita tak banyak kita majmukkan. So kita tahu apakah ayat-ayat yang sesuai untuk kita letakkan sebagai tindakan moral. Okey. So saya harap pelajar-pelajar faham dengan ini dan saya cadangkan jawablah semua soalan dalam buku teks, baca buku teks yeah. dan Banyakkan membaca isu-isu semasa. Betul tu. Terima kasih Cikgu Anurata. Sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung sesi kita pada hari ini. Sesi untuk kita sama-sama ulang kaji mata pelajaran Pendidikan Moral dan topik kita adalah pengurusan perbelanjaan secara beretika. Sementara kita ada sedikit masa lagi ni Cikgu, saya nak minta Cikgu untuk kongsikan sedikit rumusan terhadap apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Silakan okay, Cikgu. Okey, alright. So hari ini ya kita belajar tentang pengurusan perbelanjaan perbelanjaan secara beretika. Kita dah belajar tentang bagaimana cara-cara dia. Yeah. Okay, cara dia ialah bila kita ada duit, kita memiliki kewangan, mm -hmm. apakah yang kita perlu lakukan? Anggarkan perbelanjaan kita, yeah. rekodkan perbelanjaan kita, belanjalah secara atas duit tunai, yeah. jangan banyak menggunakan kad kredit. Mm -hmm. Okay, seterusnya kita belajar tentang kepentingan. Betul. Apakah kepentingan, -kepentingan pengurusan perbelanjaan mm -hmm. untuk diri kita? Untuk menabung yeah. belanja untuk, untuk kecemasan, kecemasan. okey and then kita belajar tentang kesan yeah. sekiranya kita tidak ber menguruskan perbelanjaan secara beretika mm -hmm. dia akan membawa kesan kepada diri kita betul yang paling teruk tak ada duit mm -hmm. dan kita akan mengalami tekanan, tekanan. perasaan okey dia daripada situ dari diri dia akan merebak kepada keluarga, keluarga. daripada keluarga dia akan sampai kepada masyarakat, masyarakat daripada masyarakat akan sampai kepada negara. negara. So semua ini memberikan satu imej yang buruk kepada negara kita. Ya yeah, betul. Okey so bila rakyat menanggung hutang, mm -hmm. keluarga menanggung hutang, masyarakat menanggung beban hutang, negara pun akan menanggung beban hutang. Yeah, betul. Akhirnya kita akan mengalami kemelesetan ekonomi. Mm -hmm. Okey so dia mesti ada berkaitan. Ya. Yeah. Okey so untuk itu Cegu harapkan Pelajar pelajar menguasai perkara ini bukan hanya untuk ujian, yeah. untuk diri kita. Untuk kehidupan Selagi kita. Selagi kehidupan kita masih ada, yeah. kita kena berusaha menguruskan perbelanjaan kita. Secara beretika. Okey. Dan satu Lain. lagi ya hmm. ni ya. walaupun kita belajar untuk pendidikan moral SPM ni, cara penulisan, cara menjawab itu penting. Betul. So apa yang diajar itu? kamu kena praktis dalam hmm. penulisan kamu ya, supaya kamu latihan. boleh buat lakukan baik, banyak ya. latihan terima kasih banyak-banyak cikgu Anurata rakan-rakan di rumah yang ada buku teks jangan lupa untuk membaca buku teks dan lakukan semua latihan yang ada di dalam buku teks ini baiklah baiklah sebelum ni saya nak tanya kepada rakan-rakan kita di Google Meet anda semua mengikuti dengan baik kelas kita hari ini kalau ya boleh beri nisa double thumbs up Ha, nampak mereka pun semua masing-masing fokus dan dapat memberikan jawapan yang baik. Terima kasih, terima kasih juga kepada semua yang menonton bagi calon-calon SPM 2021 yang akan mengambil peperiksaan kertas Pendidikan Moral. Diharapkan perbincangan kita hari ini dapat membantu anda untuk lebih memahami dan menguasai topik ini serta lakukan banyak latihan rujuk buku teks insyaallah semoga anda akan dapat uh, a dalam mata pelajaran ini terima kasih banyak ya, ini saya saya nak bagi tahu pelajar-pelajar ya hmm. saya sebagai guru saya selalu mengingat apa yang ibu bapa saya ajar kepada ya. kita challenge your life to be a champion. Ah. Tak payah kita challenge siapa-siapa. Kita challenge diri kita. Betul. Kita boleh buat. Kita cabar diri kita sendiri untuk jadi yang terbaik. Saya akan bertemu dengan anda untuk episod akan datang. Saya Nisaki. Terima kasih sekali lagi Cikgu Anuratan dan juga rakan-rakan dari SMK uh, Hutan Melintang Perak dan SMK Seri Garing Selangor. Assalamualaikum sejahtera semua. Bye. Dide TV KPM saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua murid-murid SPM tahun 2021. Semoga rajin berusaha, membawa kejayaan yang besar dan mengikut segala nasihat dan arahan guru-guru. Terima kasih. Selamat petang semua calon SPM. Harapan saya kepada calon-calon SPM ialah berusaha untuk mendapat keputusan yang cemerlang waktu menghadapi peperiksaan. Di sini saya ada beberapa pesanan ya. Tuju kepada calon-calon SPM. Selain menjalankan PDPR setiap hari di rumah, calon juga perlu mengeluangkan masa untuk membuat ulang kaji semua mata pelajaran ya, yang telah didaftar untuk peperiksaan SPM. Jadi pesanan saya ialah calon harus sediakan jadual waktu membuat ulang kaji supaya lebih berkomitmen dan lebih teratur ya menguruskan masa di mana calon-calon sedang menghadapi pandemik ya COVID-19. Saya mengucapkan selamat maju jaya kepada calon SPM 2021 sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk mencapai kejayaan. Terima kasih.